Oleh karena itu, jangan kita main-main tentang hakikat Allah Ta'ala. Nak mengaji hakikat, akhirnya jadi sesat, jadi kafir, kerana tidak mengikut Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak mengikut sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak orang menganu ajaran yang sesat. Kenapa kononnya mengaji hakikat? Ilmunya tidak ada asas, tidak ada asas, tidak berpandukan berguru yang mursyid, guru yang menerima ilmu yang amanah daripada Nabi SAW, yang menerima daripada Jibril, dan Jibril menerima daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sebab itulah ulama-ulama di zaman dahulu mengijazahkan ilmu, mengijazahkan dengan makna mengizinkan ilmu diberi kepada muridnya untuk diajar kepada orang lain. Bukan sewenang-wenang begitu sahaja pakai ikut suka. Tapi di zaman mutakhir ini, orang apakah baca sendiri tak mengaji. Ini akan jadi rosak kalau baca sendiri dengan tidak ada panduan dan padumaan guru yang benar-benar boleh menerangkan dengan jelas.